Yang Berhormat Datuk Seri Utama Tengku Adnan Tengku Mansor telah menyempurnakan majlis perasmian program keluarga angkat Yayasan Kesejahteraan Bandar YKB bersama Badan Bukan Kerajaan NGO. Sebanyak 37 pertubuhan kebajikan yang hadir, 33 daripadanya akan menjadi keluarga angkat dan selebihnya akan diambil secara berperingkat setelah proses pendaftaran ROS. Program keluarga angkat ini mensasarkan golongan istimewa dan kurang bernasib baik antaranya anak yatim, warga emas, orang kelainan upaya OKU dan Pusat Perlindungan Wanita Wilayah Persekutuan. Terdapat 8 buah NGO yang terlibat iaitu Malaysia Medical Association Wilayah Persekutuan, Mai Kasih, Pertubuhan Kebajikan Islam Malaysia PERKIM, Kesatuan Anak Muda KAMU, One Malaysia for Youth, 1M4U, Majlis Belia Wilayah Persekutuan, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Putrajaya dan Malaysia AIDS Council. Tumpuan utamanya adalah di kawasan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Untuk meringankan bebanan-bebanan yang dihadapi oleh masyarakat warga Wilayah Persekutuan. Harapan saya ialah dia akan menjadi contoh. Contoh kepada negeri-negeri lain. Yang saya lakukan wilayah prihatin dia pun saya harap menjadi contoh. Kerana banyak kita lupa bahawa Kuala Lumpur ini merupakan jendela kepada negara kita. Dan kita juga merupakan jendela kepada dunia. Kita juga mesti pandai berdikari untuk memastikan bahawa apa yang kita nak laksanakan dapat terlaksana. Objektif penganjuran program ini adalah untuk menjalinkan hubungan antara YKB dengan NGO dan badan sukarelawan untuk bekerja secara berpasukan dan mempraktikkan komunikasi interpersonal antara warga terbabit. Pengisian aktiviti utama yang dicadangkan adalah seperti aktiviti gotong royong, sesi mengajar tuition atau ikra, sesi santai kelas muzik, penekanan agama dan lain-lain mengikut kesesuaian rumah tersebut. Kita minta NGO bersama oleh kerana kita akan agihkan. Umpamanya rumah-rumah kebajikan ini kita akan agihkan satu NGO akan jaga 4 rumah, 5 rumah ataupun sekolah-sekolah agama dan sebagainya. Itu yang kita akan laksanakan. Tujuan kita adakan ini ialah supaya kita dapat pantau. Jadi Yayasan Kesejahteraan Bandar akan menjadi pemantau dalam segala aktiviti-aktiviti yang dilaksanakan. Perasmian tersebut telah dirasmikan di Menara 1 Dewan Bandaraya Kuala Lumpur.